Assalamualaikum guys. Hari ni hari kedua. Kita nak tampal stiker yang kita chat hari tu. Kita order stiker Bison ni. Masalah stiker ni dia datang macam ni. So kita kena potong sendiri. Satu kerja pula kita nak kena potong. Okay, inilah dia motor yang saya dah buat. Okay guys, kita akan sambung buat pemotongan. Kita ada masalah sikit nak potong stiker ni sebab dia kena potong. Why? Why? Why?